punya sayang dengan black truffle ni, kita letak sauces kita. Ini bukan kita semula, ini kita ini sos ni memang sedap ni. Pure black truffle with sauce mac and cheese. Ini kita akan masak. Kita sayang sos ni. So kita tak membazir. So cheese tu ni pekat ni, pekat sokmo kata orang. Campurkan dengan kita punya mac and cheese. Tapi kita kena tarik dulu. Memang kita kena tarik dulu cheese ni. So dah keluar macam ni, kerampel ni. So masukkan benda balik. Black truffle sos dia, tengok perubahan color. Rasa dia memang ngam. So kita masukkan kita punya herbs and spice. Yes. So rasa dia lemak-lemak keludi.